Lagu ini ditulis oleh Yusuf Sama, sahabat saya Faisal Tani. We wrote this song untuk sebuah drama. Drama juga merupakan drama tadi. Lagu yang tadi bersama dengan Lilofa. Kenapa drama? Tak tahu. Dia nak hit. Rick Albert, betul. So, hari ini kita ada semua relax, sit back. Korang boleh pasang korang punya video flashlight. Because it's going to be beautiful. Are you ready? Dengarlah sesungguhnya. Yeah.